Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Wabihi nasta'in ala umuri dunia wa din Wassalatu wassalam ala al-ma'bu'usi rahmatan lil'alamin Nabiyina wa habibina wa kudwatina Muhammad ibn Abdullah Wa ala alihi wa sahbihi wa man sar ala nahjihi wa tada bi hadihi wa bi sunnati la amma ba'du Yang dihormati Al-Fadhil Ustaz Hafiz selaku moderator yang dihormati uh, Datuk dan Datin semua muslimin dan muslimat para pencinta ilmu sekalian Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah syukur kita kepada Allah Azza wa Jalla pada hari ini 18 Oktober 2023 kita teruskan bicara kita dalam buku Dunia Bukan Syurga. Nama kitab kita ni Dunia Bukan Syurga. Maksudnya dunia ini jangan duk poya-poya kat sini. Ki di sini tempat kita mengambil bekal, tempat kita mencari bekalan sebanyak mungkin, membuat persiapan untuk kita ke akhirat, untuk kita bertemu dengan Allah Azza wa Jalla. Alhamdulillah, mudah-mudahan para pencinta ilmu sekalian yang mana ada kita, kita boleh buka muka surat 192 bab yang ke-9 keajaiban solat subuh. Mudah-mudahan dengan semangat yang kita ada ini kita lebih bersemangat lagi untuk menunaikan solat subuh secara berjamaah sama ada yang berkelapangan ada masa ber solat berjemaah ma'al muslimin di masjid ataupun paling tidak berjemaah bersama dengan keluarga di rumah tapi rugi sampai dia solat seorang sedangkan dia diberi peluang oleh Allah azza wajalla untuk meraih pahala yang banyak firman Allah taala a'udzubillahi minasyaitanir rajim Aqimis salatil Duluk al Shamsi ila Rasaq al Layli wa Qur'an al Fajar. Wa Qur'an al Fajar. oleh kamu salat ketika gelincir matahari, Iaitulah bermula dengan salat zuhur. Ayat ini sebagaimana kata ulama tafsir solat kita ni nombor satu, zuhur. Ha, nah, kita ingat subuh kan? Zuhur nombor satu. Berdasarkan ayat ini. Hingga ke waktu gelap malam. Ya, nah, maknanya sampai ke Isya. Zuhur, Asar, Maghrib, Isya. Dan dirikanlah solat subuh. Sesungguhnya solat subuh itu adalah disaksikan oleh malaikat. Surah Al-Isra ayat 78. Surah Al-Isra ayat 78. Para jemaah sekalian, Alhamdulillah begitu besar keistimewaan yang kita perolehi dan begitu juga besarnya nikmat apabila kita dapat melaksanakan ibadat solat subuh secara berjamaah di masjid atau sekurang-kurangnya solat bersama dengan keluarga kita sebab solat jemaah ini minimal dia dua orang dua orang bagi orang yang uzur yang tak mampu yang tak sempat macam hari bekerja kadang-kadang macam-macam cabaran kita hidup atas dunia yang yang serba yang serba pelik sekarang ni. Nak kata semua model pun lama dah tamadun ni. Hmm tapi serba pelik sekarang. Suatu kenikmatan hidup yang tidak boleh dibeli dengan wang ringgit kerana kenikmatan itu datangnya dari Allah Azza wajalla secara langsung kepada hamba-Nya yang taat yang menjalankan perintah-perintah. Karena itulah kata ulama Anak lupa nama, kalau Ustaz Api boleh cari. Kata sebagai ulama salaf, dia kata, kalaulah pencinta, pendamba dunia, pembesar-pembesar dunia, tahu kita sekarang ni ahli ibadat, berada dalam nikmat yang Allah Ta'ala anugerahkan, tentulah mereka akan cemburu, mereka akan tangkap kita. Itu kata ahli ibadat. Sebab nikmat itu tidak diboleh, tidak dirasai. Kecuali orang yang mendampingkan diri kepada Allah Azza wa Jalla. Kerana itu nikmat yang tidak ternilai. Nikmat yang tidak terhingga ini tidak boleh dinilai dengan harta. Tidak boleh dibayar dengan harga. Tetapi dia dibayar dengan perasaan kecintaan kita kepada Allah Azza Wajalla. Ketika waktu subuh. Tak kala muazzin memanggil kita datang ke masjid dengan menyebut nama Allah. Dan menyebut nama Rasulullah SAW. Para malaikat turun ke bumi. Dan menyaksikan orang-orang salih mengucapkan tasbih tahmid dan tahlil seraya berzikir mengucapkan subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Maksudnya malaikat datang kita sedang beristighfar. Kita sedang bertakbir. Kita sedang solat. Kita sedang beribadat kepada Allah Azza wajalla sangat besar kedudukannya di sisi Allah Azza wajalla. Namun hari ini begitu ramai umat Islam yang lalai dalam mengerjakan ibadat solat subuh mereka lebih gemar memilih meneruskan nikmat tidur mereka ber, nikmat tidur mereka berbanding menggagahkan diri untuk bangun dan melaksanakan solat jika jika kita lihat jumlah jemaah yang solat subuh di masjid akan terasa berbeza berbandingkan dengan jumlah jemaah pada waktu solat fardu yang lain banyaklah pengalaman-pengalaman kita pergi ke surau itu yang ada Allahu akbar Betul, ibadat solat subuh adalah satu ibadat solat yang paling sukar untuk dikerjakan. Bila waktunya tiba saja banyak di antara kita yang ramai di antara kita yang masih tidur. Mana kan tidak dengan keadaan luarnya yang masih gelap, sunyi dan sejuk. Begitu berat rasanya badan untuk bangun, apatah lagi hendak menanggalkan selimut dan terus mengambil wuduk. Inilah keadaan bagi orang-orang yang memiliki kadar keimanan yang rendah sayang tikar tak sayang Tuhan. Tetapi tidak bagi orang yang beriman. Kerana bagi mereka, walau sesukar mana pun keadaan di luar rumah, mereka akan cuba untuk datang ke masjid, menunaikan solat subuh berjemaah, sebabnya mereka tahu betapa nikmatnya solat subuh secara berjemaah ini. Ada beberapa hadiah dan anugerah yang besar yang Allah ingin beri kepada mereka yang berada di rumahnya khususnya pada waktu subuh. Mungkin kita sudah biasa mendengar azan subuh dan ada tambahan al khairum khayr minaun salat lebih baik dari tidur. Inilah kalimah yang hanya dilaulkan ketika berkumandangnya azan subuh. Kalimah ini tidak ada pada waktu yang lain yang menjadikan azan subuh itu lebih istimewa. Jadi waktu lain tak ada yang ada kalimah ini hanya pada waktu subuh pada waktu subuh ya ada, waktu lain tidak disebut. Sebab apa? Pada waktu lain orang sedang se sudah apa ni? Sudah se sudah selek, sudah sedar, tapi waktu subuh perlu pada tambahan motivasi. Sebab waktu itu orang sedang tidur. Tak kala ia dikumandangkan ketika itu, hanya jiwa yang beriman bangkit menyahut panggilan tersebut, ia mengalahkan syaitan dan menentang kemalasan untuk dia pergi melakukan pertemuan yang paling baik iaitu menghadap Allah Azza wa Jalla. Adapun di antara hadis-hadis ataupun fadilah tentang solat subuh dalam buku ini ana telah ringkaskan ada beberapa perkara lapan perkara lapan perkara fadilah solat subuh insyaallah kita ringkaskan kalau nak baca panjang, tuan-tuan yang ada kitab boleh baca ya kitab. Tapi kita nak ambil ringkas supaya kita tahu apa yang nak disampaikan yang telah dipesan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada kita. Sesungguhnya Allah SWT sangat mengasihi orang yang menunaikan ibadat solat, terutamanya solat subuh. Dia menjadikan mereka berada dalam perlindungannya, memakaikan mereka dengan cahayanya dan menjaga mereka dengan penjagaannya Sesiapa yang bersolat subuh berjamaah, maka dia berada dalam zimfi zimmatillah di dalam tanggungan jagaan Allah Azza wa Jalla. Disebutkan dalam hadis riwayat Imam Muslim, Nabi SAW bersabda, Raka'ata al-fajri khairun minad dunya wa ma fiha. Dua raka'at salat sunat fajar Pahalanya lebih baik daripada kita memiliki dunia dan isi kandungannya. Dunia kita punya. Isi kandungannya milik kita. Tapi tak dapat lagi nak cabar kelebihan salat subuh dua rakaat. Eh, dua salat sunat fajar. Jadi kerana itulah kata di para ulama. Kalaulah salat sunat fajar pun dua rakaat itu besar. Bagaimana dengan salat fajar itu sendiri. Begitulah solat keistimewaan solat subuh. Apakah yang menghalang kita untuk menyingkap selimut dan mengakhiri tidur untuk melakukan solat subuh? Bukankah solat subuh menjadi sebahagian yang bahagian yang begitu besar kemuliaannya dibandingkan dengan dunia dan isi-isinya? Tanyalah kepada diri kita, kenapa kita malas mengerjakan solat subuh? Adakah kerana kelemahan keimanan? Adakah kerana tidak kita tidak menghormati Allah Tuhan sekalian alam atau adakah kerana tidak mengetahui ketinggian kedudukan solat yang besar ini. Ketahuilah bahawa apabila seorang yang mengerjakan solat subuh, nasyaya dia akan memperoleh banyak keistimewaan dan manfaat di antaranya. Yang pertama, siapa di solat subuh berjamaah, nasyaya dia akan ditulis baginya pahala qiyamul lain. Kita boleh pahala qiyamul lain. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man syahidal isya fi jama'atin." Siapa dia solat isya berjamaah. Alhamdulillah, contohnya malam ni kita sempat berjamaah. Kana lahu qiyamun isfilailatin. Baginya pahala qiyamul lail separuh malam. Mana setengah malam kita dah dah milik. Wa man sallal isya wal fajri fi jama'atin kanlahu ka qiyam laylatin siapa dia kembar dengan subuh maknanya separuhnya isya separuh lagi subuh maka seolah-olah dia berdiri satu malam Allahu akbar Hadis ni rawahu Tirmizi jadi kata di para ulama itu di bulan luar Ramadan kalau kita dalam bulan Ramadan kita dapat meraih dua kali dua kali qiyamul lain Bagaimana pula dalam hadis lain nabi kata uh, man apa ni ma'al imam innahu man qama imam hatta yansarif siapa dia berdiri solat tarawih bersama imam sampai sudah tak kira lah imam sudah jam berapa berapa rakaat kita kekal bersama dia maka kutibalahu qiyamul lailatin dia tulis baginya pahala badi di malam jadi dua kalau bulan ramadan kita solat subuh dengan isya berjamaah kita solat tarawih sekali dengan imam dua kali qiyamul lail MasyaAllah. Rahmat Allah, Rahma Allah Ta'ala luas di bulan Ramadhan. Bulan tak Ramadhan dapat sekali. Alhamdulillah. Tapi, boleh juga dapat dua kali. Bangun sungguh Qiyamul Lail dapat sekali lagi. Nah, jadi, kita bangun Qiyamul Lail sekali lagi, kita dapat. InsyaAllah. Inilah yang dipanggil tawaran istimewa yang Allah berikan kepada hamba-hambanya yang terus istiqamah menunaikan ibadat solat subuh secara berjamaah di rumahnya iaitu di rumah Allah, yang ini di masjid. Yang mana sebelumnya dia juga telah solat isya secara berjamaah. Jadi kena kembar antara dua solat. jadi kalau orang orang kembar dua solat, maka jadilah satu satu kiam. Begitu juga bagi orang yang mampu tunggu solat. Contohnya dia pergi solat maghrib, dia tak keluar. Tak balik. Dia tunggu sampai isya. Apa dia dapat? Pahalanya seperti orang yang mengerjakan solat. Bezanya dengan solat, menunggu solat masih dibolehkan untuk berkata-kata, mendengar, ataupun kita sendiri yang bercakap memberi tazkirah memberi nasihat sebagaimana dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam la yazalu ahadukum fi salatin ma damatis salatu tahbisu seorang itu masih lagi diberi pahala solat pahala berada dalam solat selama solat solat yang akan datang menahan dia daripada dia, dia balik mana kita solat maghrib kita nak tunggu solat isyak kita tak balik tapi nak tunggu maghrib isya sampai subuh tak bolehlah Masjid kena tutup. Mana ada orang etikah macam tu. Kecuali di masjid Nabi di Ramadan ramai orang tunggu. Maka dalam Islam ini sebenarnya banyak pahala yang bersifat gandaan atau bonus. Kalau nak kira satu amalan kebaikan diganda dengan sepuluh. Dah banyak dah. Tapi diganda lagi dengan beberapa gandaan kita mengatakan itulah terlebih banyak. Banyak sekali yang kita dapat. Baik, uh, kita berpindah ke fadilat yang kedua. Yang lain itu hadiah-hadiah lain yang berkaitan dengan tajuk yang kita bincang. Dia itu bukan uh, sobo, tapi lebih kepada niat yang baik itu. Uh, yang kedua, fadilat yang kedua akan mendapat perlindungan, penjagaan dan jaminan Allah Azza Wajalla. Siapa dia berjamaah, dia dapat perlindungan, dapat jagaan dan jaminan dari Allah Azza wa Jalla. Bagi mereka yang sedang melakukan ibadat solat subuh, sesungguhnya mereka akan berada dalam perlindungan dan jagaan juga pemilihan Allah Azza wa Jalla. Sebenda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man shalla salatal ghada, man shalla salat as-subh, wa huwa fi zimmatillah, fala yatlubannakum Allahu min zimmatihi bi syai' ila akhirih." Maksudnya, Sesiapa so, yang solat subuh, maka dia berada dalam jaminan Allah. Allah subhanahu wa ta'ala. Oleh kerana itu, janganlah sampai Allah menuntut sesuatu pada kamu dari jaminannya. Kerana siapa yang Allah menuntutnya dengan sesuatu dari jaminannya, maka Allah pasti akan menemukannya. Dan akan melingkupkannya di atas wajahnya dalam raka jahannam. Uh, rawahu muslim, maksud dia apa? Apa dia maksud? Hadis di atas menjelaskan bahawa mereka yang menunaikan solat subuh sesungguhnya berada dalam di bawah perlindungan Allah Subhanahu Wa Taala. Tetapi penegasan tersebut disertai ancaman bahawa jika solat subuh ditinggalkan, orang ini tak solat langsung, terus tak solat. Maka Allah akan meminta kembali perlindungan jaminan yang diberikan. Mana offer dia tawaran kamu tak ambil, Tuhan kata hantar balik aku punya jaminan, maka Allah Taala akan melemparkannya ke dalam neraka sebab kamu tak ambil, tak cover kamu punya macam kita ni lah. Orang offer kita takaful. Nah, saya bagi pada awak takaful. Uh, dengan kos sekian-sekian. Kalau berlaku apa-apa kes. 200 ribu juta bayar. Kita tak ambil. Kalau tak ambil. Awak serah balik saya punya tawaran. Kamu tanggunglah sendiri apa yang berlaku. Maka oleh kerana dia tak salat. Dia tak terima tawaran Allah. Allah campak dia dalam raka wal'iyal zabila. Itu maksud hadis. Orang yang meninggalkan solat subuh. Ibarat orang yang mengingkari janji dan seolah-olah mempersendakan tawaran yang baik maka kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala semoga kita tidak termasuk dalam golongan mereka yang mempersendakan tawaran Allah Azza wa Jalla. Sangat besar tawaran tapi orang yang tak tahu nilai dia tak tahu. Kerana itulah banyak tawaran offer yang diberi oleh Allah Azza wa Jalla dan dikemukakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam kita tak ambil kita kata sangat rugi para jemaah sekalian. Peluang yang ada, ruang yang kita ada ni kita tak tahu bila akan berakhir. Tawaran ini akan berakhir juga, tetapi lambat atau cepat kita pun tak tahu. Maknanya orang duduk di orang yang solat suruh berjamaah fi zimmatillah. Yang ketiga mendapat cahaya pada hari kiamat. Allahu akbar. Mendapat cahaya pada hari kiamat. Salah satu perkara yang membuatkan manusia rugi adalah kerana pada waktu tersebut Allah SWT menawarkan satu keuntungan yang sangat besar bagi orang-orang yang mahu pergi ke masjid saat malam gelap untuk melaksanakan solat insya dan solat subuh berjamaah. Mereka akan diberikan cahaya yang sempurna di hari kiamat kelak. Allahu Akbar. Perkara ini disegahkan dalam sebuah hadis. Sebenarnya Nabi SAW Bashiril masyaina fil zulami ilal masajidi bin nurit tam yaumal qiyamah. Sampaikanlah khabar gembira kepada orang-orang yang suka berjalan dalam gelap malam ke masjid-masjid. Ia itulah bagi mereka cahaya yang sempurna di akhirat kelak. Kita mungkin uh, tertanya-tanya lah. Dengan Ustaz Hafiz. Dia kata zaman kita ni cerah. Ya? Mana gelap? Nah, ha, Zaman kita ni cerah. Mana gelap? Kita kata kita ikut waktu. Waktu Isya ni, waktu ni gelap. Waktu Isya, waktu orang tak nampak. Subuh sama juga masih gelap. Kerana itu Nabi salah mengatakan, Azqalus salati alal munafiqin. Solat yang paling berat, solat jemaah nak pergi ke masjid yang paling berat bagi orang munafik, Isya dengan subuh. Sebab munafik ni dia pergi bukan nak solat, nak pergi tunjuk muka nak pergi bermuka-muka, kononnya dia ada di sini, saya ada di sini. Jadi kita kata nak pergi check in lah. Nah, sekarang ni orang panggil check in. Nah. boleh buat status, dia ada di masjid, itu je. Tapi kalau dia bagi isya, tak nampak buat apa. Nah. Sekarang walaupun cahaya sudah ada dengan ada elektrik, tak sama dengan zaman Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam di itu, tetapi waktu itu masih lagi waktu gelap, waktu orang sibuk dengan tidur ataupun sibuk dengan pasar malam. Tiba-tiba ada hamba Allah Taala yang melangkah ke masjid, kita mengatakan alhamdulillah. Jangan salah faham ya. Eh? Saya tak kata pergi pasal malam salah. Tapi nak ceritanya laranya kita orang azan buat tak tahu. Itu maksud yang kita nak sampaikan. Ha dia kata oh, ustaz ni dia mana netizen ni dia tafsir dia tafsir apa yang orang tak cakap. Ah ini bahaya sekarang ni. Jadi kalau kita salah cakap, cakap tak tak tak, cukup dia punya spek. Oh, dia hentam. Hari ni komen kau dia panggil bahasa orang muda-muda komen gila-gila di Facebook sekarang ni. Saya pun tak tahu macam mana dia punya dia punya mazhab. Baiklah, apa makna cahaya? Cahaya yang sempurna pada hari kiamat kelak inilah keuntungan yang lebih jauh lebih besar daripada gaji yang kita dapatkan dengan bekerja pada malam hari. Besar pahala yang kita dapat. Allah SWT akan memberikan cahaya yang sangat terang pada hari kiamat nantinya kepada mereka yang menjaga solat subuh secara berjamaah. Allah. Maksudnya, dia tidak akan mencabut cahaya tersebut di mana saja. Dan Allah tidak akan mengambilnya ketika melewati sirat al mustaqim yang gelap diletak di atas neraka jahannam. Dia akan tetap bersama mereka sampai mereka masuk ke dalam syurga. Allah manawir qulubana ya Jadi di antara doa yang dibaca oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam tengok ni di antara doanya diajar oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika keluar melakukan solat Nabi nak keluar pergi solat dia baca doa ni tuan-tuan uh, yang ada kitab tengok doa 199 yang tak ada kitab tu ustaz api boleh ambil gambar kot letak di uh, dia boleh masuk ke gambar dalam ni nah kalau boleh masuk letak cantik doa ni bagi tuan-tuan yang tak ada buku saya syorkan dapatkan perisai muslim nah, Perisai Muslim kita ada PDF, boleh ambil perisai Muslim. Dalam tu ada bacaan-bacaan yang warik. Yang maksud dari Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Ikut semua baca. Allahumma ja'al fi qalbi nura. Wa fi lisani nura. Wa ja'al fi sam'i nura. Wa ja'al fi basari nura. Wa ja'al min khalqi nura. Min khalfi. Tulis baris tu betul uh, tak bukan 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 tak ni masalah salah cetak ni perlu di betul tambah lebih, lebih lagi doa ni ha uh, wajan min khalfi belakang saya di belakang saya tu kita nak cahaya ya eh? uh. khalfi nura wa min amami nura waj'al min fawqi nura wa min tahti nura wa ayyamini nura وعن يساري Allahumma اللهم أعطني نورا ini berapa tepat kita minta minta cahaya tengok ni ya Allah berikanlah cahaya pada hati lisan telinga mata jadikanlah cahaya dari belakang depan dan di bawah dan dari sebelah kanan dan kiri cahaya ya Allah berikanlah kepada kami cahaya maknanya dari semua sudut kita nak cahaya dari dari anggota pacak indera kita pun bercahaya Maknanya bila kita bercakap, cakap dengan kalimah yang baik, cakap dengan perkara yang baik, hadis ini rawahu muslim. Cahaya ini tidak hanya menyinari dalam kubur dan di akhirat saja, tetapi juga memberinya cahaya di dunia. Kita mengatakan inilah kelebihan yang Allah Ta'ala anugerahkan kepada kita. Apa ni? Kadang-kadang manusia diulit dengan permasalahan dunia. Sehingga tidak mampu lagi dapat membezakan di antara yang hak dan batil, antara yang benar dan yang salah, Apatah lagi di zaman yang penuh Dengan dugaan seperti sekarang ini? Maka Rasulullah SAW menggambarkannya Dalam hadis yang diruayat oleh Abu Hurairah Sabda Nabi SAW yang bermaksud Segera telah beramal Saleh untuk menghadapi Fitnah yang menyerupai gelap malam Badiru bil amal Fitanan kakita'in la'ilil muslim Hadis ini Rabahu Muslim Jadi itu, itu di antara Kita kena ringkas Kalau tidak tak habis ni Yang keempat faedah yang keempat ataupun uh, fadilat yang keempat dijamin masuk ke dalam syurga biiznillahi azza wajalla percayalah orang yang memuliakan apa yang dimuliakan oleh Allah azza wajalla akan dimuliakan oleh Allah yakni dikurniakan syurga manakala orang yang yang mengabaikan apa yang dimuliakan oleh Allah azza wajalla akan terhina yakni terjun ke dalam neraka wal iaz billah sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man sallal bardaini dakhala al-jannah." Man sallal bardaini dakhala al-jannah. Sesiapa yang mengerjakan solat dua waktu sejuk, iaitu solat subuh, sejuk malam, solat asar, sejuk petang, maka dia akan masuk syurga. Hadal hadis rawahul Bukhari wa Muslim. Sebagai seorang muslim, kita kena sentiasa ingat bahawa kenikmatan syurga itu tiada bandingannya jika dibandingkan dengan selesa dan hangatnya selimut yang membuat kita lupa menjalankan ibadat yang ibadat pagi yang wajib ini. Jadi kalau kita nak banding dunia ini sekejap ya, nanti kita masuk dalam kubur, tak ada selimut pun, ada kain kapan tu je dah. Anak-anak pun tak sayang lah ya. Tak, nah, bagi selimut, tak bagi. Hantar balik, ambil balik. Bagi bawa tilam, bawa tau tu, lipat bawa balik. Yang tinggalnya tak ada apa, letak atas tanah. Allahu Akbar padilah yang kelima laporan kita diangkat pada waktu subuh hingga waktu asar laporan kita laporan rekod harian diangkat dua kali yang pertama subuh yang kedua asar sabda nabi sallallahu alaihi wasallam ya taaqabuna fiikum malaaikatum bil laili wa malaaikatum bin nahr wa yajtamiuna fi salatil fajr wa salatil asr ila akhiril hadis maksudnya para malaikat malam dan malaikat siang silih berganti mendatangi kamu dia ada dua shift <coughs> malaikat ni dua shift shift malam shift siang dan mereka berkumpul pada waktu solat fajar solat subuh dan asar mana hak malam dia akan turun, dia akan uh, siang turun subuh yang malam tadi naik asar nanti pula yang siang naik malam lagi. itu dia punya waktu shift tukar shift malaikat Kemudian malaikat yang bermalam di kalangan kamu naik lalu Allah bertanya kepada mereka. Dan Allah lebih mengetahui keadaan mereka itu. Tuhan tanya tu nak suruh mereka tahu je. Nak suruh malaikat lain tahu kelebihan kita. Allah Taala tahu semua tak perlu tanya. Dia bertanya kepada mereka dalam keadaan bagaimana kamu tinggalkan hamba-hamba-ku? Mu tinggalkan hamba-ku yang bernama fulan contohnya. Apa keadaan dia? Para malaikat menjawab kami tinggalkan mereka dalam keadaan yang mendirikan solat. Begitu juga saat kami datangi mereka semalam, mereka sedang mendirikan solat. Allahu Akbar. Bahagia tuan-tuan. Rekod kita cantik. Laporan kita bersih. Ya Allah. Maksudnya kita ini kita kerja di pejabat. Boh mari tengok pagi pun duduk kerja. Waktu nak check out pun kerja. Oh bukan main dia punya bonus. <tuh> Lihatlah bagaimana Allah SWT telah memuliakan kita Allah berikan kita malaikat yang silih berganti kepada kita. Malaikat itu tugasnya adalah untuk menjaga kita dan menulis perbuatan kita pada setiap hari. Begitulah Allah telah berfirman bahawa kita ini dijadikan untuknya dan segala yang dijadikan dalam di alam ini untuk kita. Begitulah mulianya manusia. Fadilah yang keenam. Rasulullah saw memberitahu bahawa dua rakaat solat sunat subuh tadi lebih baik daripada kita memiliki dunia ni isikan dengan. Solat-solat sunat rawatib. Jadi solat sunat yang menyertai solat fardu tidak sama. Keutamanya solat sunat solat sunat subuh lah yang menepati urutan teratas. Maknanya solat sunat lain ada tapi dua rakaat fajar lebih tinggi. Sebab itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak pernah meninggalkannya walaupun ketika baginda berada dalam permusafiran. Mana ketika dia musafir travel, dia tak tinggal di luar kat Fajar. kita pun rasanya boleh boleh tak tinggal juga. Mungkin solat sunat apa yang lain sukar dalam travel tengah kerja, tengah mesyuarat. Kita pun penat letih kan. Kita pula solat jamak kosar contohnya, tapi solat subuh tak ada jamak. Kita pun dah ada berehat panjang dah. Jadi peluang itu banyak besar. Ibnul Qayyim rahimahullah menyatakan bahawa perhatian dan tumpuan baginda yang paling besar adalah solat sunat subuh. Oleh sebab itu baginda tidak pernah melupakannya baik pada saat berada di rumah ataupun bermusafir. Untuk memotivasi umat agar menjalankan sunnah ini, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah menggambarkan besarnya keutamaan ibadat solat dua rakaat sebelum solat subuh ini, maka rugilah orang yang melalaikannya lagi sampai tidak pernah mengejarkannya sama sekali lebih teruk lagi lah. Maka sebenarnya Nabi sallallahu alaihi wasallam al-fajri khairum minad dunya wa ma fiha dua rakaat sebelum subuh itu, itu lebih baik daripada dunia dan seluruh isi kandungannya hadis sahih riwayat muslim dan riwayat lain lahumma ahabbu ilayya minad dunya jami'an Nabi kata apa dua rakaat solat subuh itu lebih aku cintai Berbanding dengan dunia seluruhnya Hadis Muslim Demikianlah Pahala besar yang telah dijanjikan oleh Allah Azza wa Jalla Bagi orang yang menjalankan ibadat salat sunat subuh Baru dua rakaat Itu baru dua rakaat salat sunat fajar Cuba kita bayangkan Bagaimana pula pahala Yang Allah Ta'ala berikan dua rakaat Fardu subuh Subhanallah Tentu lebih dahsyat Yang ketujuh Faedah ataupun fadilat yang ketujuh. Fadilat yang ketujuh. Orang yang solat subuh ini. Orang yang dicalonkan untuk dapat melihat Allah pada hari kiamat. Allahu Akbar. Besarnya keludukan. Dapat melihat Allah. Mungkinkah manusia boleh melihat zat yang maha agung ini? Tentu saja kita boleh melihatnya. Tetapi bukan ketika di dunia. Dunia ini tak ada siapa boleh lihat. Sehingga baginda Nabi pun sallallahu alaihi wasallam dalam ketika Isra Mikraj kebanyakan pendapat yang ramai mengatakan nabi kita tidak tengok Allah pada malam itu. Akan tetapi tak kala kita berada di syurga maka Allah Subhanahu taala memperlihatkan zatnya yang maha mulia di hadapan hamba-hambanya yang dikendaki. Termasuk di hadapan hamba yang selalu menjaga solat subuhnya. Allah majanna minhum ya Allah jadikan kami orang yang layak memandang pada wajahmu ya rabbal alamin dari Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu katanya ketika kami duduk di samping Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tiba-tiba baginda memandang bulan purnama pada malam perang badar Nabi tengok bulan purnama cerah maka Nabi sallallahu alaihi wasallam beritahu pada sahabat innakum satarawna rabbakum kama tarawna hadzal qamara la tadamuna fi ru'yatihi Maksudnya, sesungguhnya kamu semua pasti akan melihat Tuhan kamu seperti kamu melihat bulan ini. Maknanya, bukan benda yang dilihat itu tak sama. Allah Ta'ala tak sama dengan makhluk. Nabi buat bandingannya mana kita boleh tengok. Maksudnya, kamu akan diberi peluang untuk lihat Allah Azza wa Jalla. Itu maksud. Sebagaimana kita duduk mana-mana pun, kita nampak bulan itu. Seluruh dunia nampak. Wah, kalau, kalau waktu yang samalah tidak terhalang sedikit pun penglihatan kamu. Mana tak ada awan. Malam itu malam cerah. Tidak berawan. Jika kamu mampu mengalahkan rasa malas untuk menunaikan solat sebelum terbit matahari, iaitulah solat subuh, dan solat sebelum tenggelam matahari, iaitulah solat asar, maka lakukanlah. Jadi dua solat ini, tadi satu hadis, mensolal bardai ia ini, ini pula Nabi kaitkan dengan Uh, dapat melihat wajah Allah azza wajalla hadisul bukhari dan muslim tapi syarat kena jaga solat mahu atau tidak kita kita nak bertemu dengan Allah azza wajalla pasti kita nak tetapi kita tidaklah tidak seronoklah kalau kita menjawab mahu jumpa Tuhan dengan mulut tapi kaki tak mau berjalan nak oh, mulut kata nak jumpa Tuhan nak pergi masjid tak mau kita kata penat orang okay, lagu ni ha kalaulah ada cerita di zaman Nabi Yusuf di mana ada wanita yang terkerak tangan disebabkan melihat ke, apa ni kekacakan dan ketampanan Nabi Yusuf bagaimana agaknya bila kita dapat melihat Allah SWT tidak boleh dibandangkan ini hanyalah satu analogi mana wanita tengok tengok Nabi Yusuf pun potong tangan bagaimana kita tengok Allah Azza Wajalla, Allahu Akbar kita jangan duk fikir bagaimana bagaimana sekarang ni kita wajib berfikir kaifa bagaimana kita nak layakkan diri kita bagaimana kita nak calonkan kita bagaimana kita nak mengambil perlu nak mengambil langkah supaya kita layak untuk memandang wajah Allah azza wajalla itu yang penting pada jemaah sekalian yang lain-lain itu sampingan yang pentingnya kita boleh tengok Allah <tuh> inilah yang dinamakan mazhab ahlussunnah wal jamaah ada sekumpulan mazhab nama dia mu'tazilah dia kata tak boleh tengok Allah Ta'ala di dunia, dia juga di akhirat. Kita kata Alhamdulillah, kita bukan Mu'tazilah, kita Ahlus Sunnah. Kita yakin dan percaya, kita dapat lihat Allah Azza wa Jalla. Di hari ini kita duduk berkelahi, menjadi polemik tentang sifat Allah Ta'ala. Kita orang yang yang beriman, yang percaya ini pada jemaah. Tak perlu kita fikir panjang. Kita isbat je apa yang disebut oleh Allah Azza wa Jalla. Kita percaya apa yang disebut oleh Nabi SAW tentang sifat Allah yang penting dalam kepala kita laisa kamisli shay Allah taala tak sama dengan makhluk itu je ha jadi bagaimana tunggulah di akhir esok kita akan tengok Allah dengan yakin Allah taala akan apa ni zahirkan zatnya yang maha mulia kepada orang yang dipilih di kalangan hamba-hambanya yang beriman Allah majalna minha ya Allah Allah majalna minhum layakkan kami bersama dengan mereka yang layak yang dapat memandang wajah Allah azza wajalla yang kelapan kita ambillah bekalan dunia dan akhirat pada waktu pagi. Ha, maknanya waktu pagi ini waktu diberkati. Ini kerana solat fajar di waktu pagi inilah waktu yang berkat. Ia itulah waktu yang penuh kebaikan. Waktu pagi telah didoakan khusus oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai waktu yang diberkati. Hadis yang diriwayatkan oleh Sakhar Al-Ghamidi radhiyallahu anhu sebenda Nabi SAW, Allahumma barik li umati fi buku riha. Ya Allah, berkatilah umatku pada waktu pagi. Mana waktu pagi ni waktu diberkat. Riwayat Abu Daud dan Termizi dan lain-lain. Jika baginda Nabi SAW mengutuskan pasukan perang atau tentera, baginda menyuruh mereka berangkat pada waktu pagi. Sakhar Al-Ghamidi, seorang pedagang, juga disuruh Rasulullah SAW untuk berangkat pada waktu pagi ia diikuti oleh Saka dan dia kemudiannya menjadi orang yang kaya. Jadi pagi ni berkat. Hari ni fenomena baru ni. Dah pagi orang tidur. Dia mula bekerja pada tengah tengah hari dah. restoran yang kami buka jam 3 petang. Saya ingat 3 pagi. Terbalik kita. Orang buka pukul 6 pagi. Tutup 3 petang pergi masjid. Jadi dia ni nak pergi masjid macam mana. <tuh> Malam dia berniaga. Paginya tidur. Allahu Akbar. Janganlah kita berfikir untuk tidur pada waktu fajar. Laksanakanlah solat subuh. Dan terus duduk hingga terbit matahari. Banyak hadis yang sahih menegaskan Rasulullah. Sallallahu alaihi wasallam akan terus duduk. Sehinggalah naik matahari. Kemudian keluar dari masjid. Dalam sebuah hadis. Tengok dalam hadis ni. Ada sebuah buku yang menarik. Kalau tuan-tuan boleh beli buku ni cantik. Ataupun nanti kalau khatam buku ni. Ustaz Api boleh pilih yang ni pula ni. Sehari dalam kehidupan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab buku ni kalau kita tak baca dia baca sendiri mungkin ingat-ingat lupa tapi kalau kita baca ramai-ramai boleh jadi dia akan jadi apa ni motivasi kepada kita. Nama buku Sehari dalam kehidupan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjejaki sunnah mendalami Rasulullah yang disyarah Yang diterjemahkan oleh Abu Anas Madani wafaqahullah. Alhamdulillah jadi tengok ni, Nabi kita duduk pagi dia akan duduk sampai naik matahari. Di antara hadis, ni ada tuan-tuan baca sini, cerita panjang dalam buku tadi, dalam buku Sahari Lai Hidup Nabi SAW. Ada lagi satu motivasi yang perlu kita sampaikan, tengok muka surat 206. Hadis Man Salal Gada Fi Jama'atin. Siapa dia solat subuh berjamaah? thumma qa'ada yazkurullah hatta tatlu'asyamsu. Dia duduk di tempat solat dia jangan keluar. Duduk di mana? Di tempat solat dia jangan keluar. Sampai naik matahari. Sukarlah kita nak faham naik matahari tu. Kalau hari, hari mendung, hari hujan macam mana Ustaz Hafiz? Mau kira. Ha, sekarang ni dia ada jam kan. Di masjid ada jam jam takwim. Jam kalender waktu solat kan. Boleh kata ke semua masjid ada. Satu masjid sampai tiga jam ada. Maka dia akan tulis syuruk. Ha, syuruk tu itu ataupun israk pukul tujuh. Sekarang ni awal sebab musim sejuk ni. Pukul tujuh, enam, lima, lapan, lima, tujuh dah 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 ada syuruk. Atau kita letak pukul tujuh lah senang. Maka tuan-tuan dan puan-puan tambah je lima minit lagi. Maknanya pukul tujuh syuruk, tak boleh solat tu. Itu tanda habis waktu subuh. Kalau tak solat subuh lagi, tak ada subuh lah. Subuh dinasuk. ke subuh gajah tamat. Tinggal lagi subuh qadar nama dia. Haa. Kemudian kita tambah 15 minit melepasi waktu larangan maka kita pun solat sunat. Summa rakaat ini. Dia solat dua rakaat. Ikutlah tuan-tuan nak solat sunat isyrak ke, nak solat sunat duha ke, kalau saya saya pakai solat duha. Sebab nanti selepas daripada selepas daripada apa ni waktu duha kita sibuk, kita tak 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 dapat lagi nak pergi ke pergi jabat tak dapat lagi nak solat duha. Solat duha terus. Dia panggil solat duha di awal waktu. Apa dapat? Kita tengok hadis. Kana telahu ka ajri hajatin wa umratin tamatin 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 maka ditulis baginya pahala haji dan umrah yang sempurna yang sempurna yang sempurna. Ana kalau ceramah di masjidlah ustaz. Ana ke camp lah kata pak cik-pak cik dan mak cik-mak cik yang kerja RTM. Oi, oh, tak ada Ustaz RTM sini. Kita kerja menoreh jawatan kampung. Maksud saya RTM tu bukan orang yang tak pergi berjabat lah. Orang yang sudah rehat, RTM mana rehat tunggu mati. Itu maksudnya. Rehat RTM ni, bukan RTM uh, TV. Rehat tunggu mati. Jadi dia tak ada kerja, pejabat tak ada. Nak kerja pergi hantar cucu, dah ada ayah dia. Dah ada reba, dah ada bibik. Kita tunggu je di masjid. Sampai ke waktu ni, hari-hari kita dapat boleh pahala haji dan umrah. Allahu Akbar. Bahagia je tuan-tuan dan puan-puan. Kalau kita tak mampu hari kerja, kita pergi hari cuti. Biasa hari cuti ada kuliah subuh. Kan? Nak tunggu di situ. Allahu Akbar. Tapi sayang. Ana perhatilah Ustaz Hafiz. Dia tunggu kita kuliah. Bila habis kuliah, yang solat duha berapa orang yang ada. Yang lain semua penuh dekat, dekat dengan tempat jamuan dekat belakang masjid. Kita kata subhanallah. Kadang-kadang saya kempen, kempen, kempen. Baca hadis ni. Tiba-tiba yang solatnya berapa orang yang sekali kita kita kata mahalnya harga haji kerana tu dah ramai orang tak mampu. Nah, ha, betul. Mahal harga. Lebih-lebih kalau haji furada macam ni. Ini haji solat seorang-seorang ni panggil haji furada lah ni. Mahal haji furada ni tuan-tuan. Ramai orang tak mampu nak pergi haji furada. kalau buat ramai-ramai, mari kita solat duha perdana. Full masjid mari datang. Ha, tapi Allah nak uji kita solat seorang-seorang. Solat duha tak boleh buat perdana sebab tak ada dalam sunnah. Nabi kita ajar sahabat-sahabat berjamaah di solat duha. Jadi kita buat seorang-seorang. Tak jadi. Jadi hadis ni dalam termizi. Hadis ini dia menunjukkan ganjaran pahala yang sangat besar apabila mengejarkan solat sunat syuruk tetapi dengan empat syarat. Ha, nah, iaitulah yang pertama solat subuh berjamaah uh, dilakukan di masjid. Ini ramai muslimat tanya. Saya solat subuh di rumah ustaz. Tak jadi. Kena lagi solat di masjid. Duduk berzikir pada Allah di masjid sampai matahari terbit dan solat dua rakaat. Ya, solat tadilah. Sama ada solat isyrak atau solat duha. Terpulang. Allahu Akbar. Eh? Seorang ulama, Syekh Ahmad bin Abdul Halim, rahimahullah ta'ala, ada anak muridnya, katanya anak muridnya Ibn Qayyim. Menunggu. Anak murid duduk belakang. Tuan Syekh lepas solat subuh, zikir jikir. Tak berpaling. Apabila terbit matahari, baru dia paling tengok. Oh, kau ada kat belakang aku. Aku tak sedar tadi kata anak muridnya syekh saya tunggu nak cakap dengan syekh dari subuh tadi tapi oleh kerana syekh duk zikir ya tak tak cakap-cakap saya tak ganggu syekh kata apa inilah sarapan pagiku subhanallah kalau tidak ambil sarapan ini tidak ada kekuatan untuk aku berdakwah berjihad menyampaikan ilmu kita kata Hazia, wa ulama wa da'iyah ini adalah minyak apa uh, ini minyak uh, sarapan pagi bagi ulama-ulama. Kita kalau tak ada sarapan pagi tak ada kerja, dia orang tak letak zikir tu tak ada tak ada kerja. Subhanallah. Jadi kita ambillah waktu berkah ini untuk menyibukkan diri mendekatkan diri dengan Allah Azza wa Jalla. Baik para jemaah sekalian, lapan lapan kelebihan solat subuh uh, berjamaah secara ringkas-ringkas. Sekarang kita pergi ke uh, bahaya bila tidak solat subuh berjamaah di masjid. Yang pertama. Sedangkan begitu banyak kelebihan dan kenikmatan yang boleh diperolehi setiap kali kita mengejarkan solat subuh secara berjamaah. Tidakkah kita takut dikatakan sebagai seorang yang munafik kerana meninggalkan ibadat ini tanpa uzur? Dan kebanyakan orang yang meninggalkan solat subuh kerana memilih untuk meneruskan tidur adalah berat. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Inna asqala salatin 'alal munafiqin salatul isya wa salatul fajri walau ya'lamuna ma fihi ma law atau law atau huma walau habwa sesungguhnya solat yang paling berat dilaksanakan oleh orang-orang munafik adalah solat isya dan solat subuh sekiranya mereka mengetahui keutamaan kedua-duanya solat ini menasa mereka akan mendatanginya sekalipun dengan merangkak hadis dalam bukhari muslim cukuplah ancaman dikatakan sebagai seorang munafik ini membuatkan kita selalu memerhatikan ibadat yang satu ini. Kata Allah Mas'ud bin Mas'ud, kami dah melihat tidak ada orang yang di kalangan sahabat ini yang tidak pergi solat berjemaah tanpa uzur kecuali orang-orang munafik yang sudah dikenali watak mereka. Itu zaman Nabi lah. Kalau kita nak ukur orang yang pergi solat jemaah di zaman kita ni Ustaz Hafiz, banyaklah senarainya. Ya, Mudah-mudahan kita selamat, bebas dari sifat yang buruk ini. Bahaya yang kedua orang yang meninggalkan solat uh, fardu uh, solat tinggal terus solat adalah amat buruk dan sangat keji malahan dia lebih keji daripada iblis ini kerana si iblis hanya enggan sujud pada nabi adam yang merupakan makhluk tetapi orang yang meninggalkan solat adalah mereka yang enggan sujud pada Allah yang merupakan khalik pencipta subhanallah ini bahaya oleh sebab itu dosa meninggalkan solat itu amatlah besar sekali. Di akhirat nanti seseorang yang meninggalkan solat itu akan dimasukkan ke neraka wal a'yazubillah. Allah SWT menceritakan dalam Al-Quran bahala abawa ahli syurga, ashabul yamin telah bertanya pada penghuni neraka. Jadi ahli syurga dia kenal kawan dia member di dunia dulu, duduk neraka. Dia tanya, masalah kakum fi Kenapa kamu duduk di neraka ni buat apa? Qalu lam nakum minal musallin. Dia kata kami duduk, tak solat di dunia. Allahu Akbar. Bahaya yang ketiga. Balasan orang yang tidak solat akan dipecahkan kepala mereka. Dalam hadis panjang Nabi kita bermimpi sallallahu alaihi wasallam Nabi tengok ada orang yang duk pecah kepala. Bila dia pecah pulih balik. Bila pecah bercantum balik. Nabi tanya malaikat, "Apa ni malaikat?" Malaikat kata eh, bahawa orang yang yang kamu nampak pecah kepala tadi, dengan batu ialah orang yang mengambil al-Quran lalu menolaknya dan tidak mengejarkan solat. Nauzubillah. Hadis dalam Bukhari Muslim. Yang keempat. Orang yang tidak bangun untuk mengejarkan solat dan lebih suka untuk memilih meneruskan tidurnya, orang itu telah dikencing oleh syaitan dalam telinga. Allahu akbar. Sekarang ni banyak istilah ahli-ahli Facebook ni dikena kalau orang yang menipu cakap dia panggil kena kencing. Rupanya cerita kencing ni syaitan ada dah dalam hadis. Main-main kencing ni ada dah. Ah jangan gurau dan Abdullah masuk berkata Zukira indan Nabi sallallahu alaihi wasallam rajulun orang bagi tahu Rasulullah ada fulan tu faqila mazala naiman hatta asbah dia tidur sampai subuh tak bangun-bangun maqama ila solah tak bangun salat subuh qala zakara rajulun bala shaytanu fi uzuni nabi kata orang tu telah dikencing oleh syaitan jadi orang tak bangun salat ni orang telah dikencing oleh syaitan bagaimana syaitan kencing tak tahulah nah Menurut Imam Al-Qurtubi, kencing syaitan adalah kencing yang hakiki, bukannya hanya simbolik. Tapi ada ayat dalam tengok wallahu alam. Sebab itu adakalanya kita boleh mengenali mereka yang tidak solat subuh kerana wajahnya yang suram akibat dari kesan daripada dikencing oleh syaitan. Ini berbeza dengan mereka yang bangun solat subuh awal pagi. Kita kata besarnya kelebihan solat subuh dan bahayanya meninggalkannya. Baiklah kita dah tahu kelebihan lapan bahayanya ada tiga ada empat yang dalam kitab ni nah banyak lagi kalau kita baca dalam kitab lain tapi madailah sebagai motivasi ringkas untuk kita tidak adil kalau kita tak mencari formula tak mencari apa ni uh, solusi tip nak bangun solat subuh Suasana yang membimbangkan berlaku pada kebanyakan umat Islam pada hari ini ialah gejala meninggalkan solat subuh berjamaah di masjid. Meskipun diketahui mengerjakan solat subuh secara berjamaah mempunyai kelebihan yang besar di Islam. Jadi, dia tahu kelebihan dia, fadilah dia, kekuatan dia, tapi malah nak pergi. Keadaan ini berpunca dari sikap suka berjaga lewat malam. ini punca dia. Lambat tidur, sama ada melakukan aktiviti, menti menonton televisyen, bersukan, makan-makan, berbuat kosong dan bermain WhatsApp. Nah, kena tambah ni. Ni mazhab baru ni. Mazhab WhatsApp ni. Main WhatsApp pun sampai tengah malam juga. Apalagi kalau duduk main tengok grup, duduk buat dalam grup, Ataupun duduk tengok video. <coughs> Inilah di antara sebab selalunya umat umat Islam berjaga sehingga lewat malam. Sehingga menyebabkan mereka terlepas keberkatan yang dijanjikan oleh Rasulullah SAW di awal pagi. Jika kita lihat generasi umat Islam awal dulu, mereka sangat mengambil berat soal tidur awal agar mereka dapat bangun lebih awal untuk melaksanakan ibadat dan seterusnya bekerja di awal pagi dengan perasaan yang segar. Nah, jadi itu orang dulu. Orang sekarang ini lain macam. Baik, tip, tip yang pertama. Tip yang pertama, jadikanlah orang yang bertakwa dan menitik beratkan waktu salat. Jadi kita sendiri kita letak, kita nak jaga salat. Orang yang bertakwa tentu akan dimudahkan urusannya. Termasuk dalam melaksanakan solat subuh. Begitu juga dengan orang yang menitik beratkan waktu solat. Itu akan menjadi kebiasaannya. Seperti anak kecil yang dijanjikan untuk pergi keluar berjalan-jalan. Tentu saja dia akan bangun sebelum waktu yang ditetapkan. Itu ada kerja, jadi. Nah, ya. ada di masjid saya ni satu satu family. Dia ni doktor, doktor klinik entah macam mana dia boleh mari satu keluarga dia dengan isteri dia dengan anak-anak dia anak dia pakai yang sekolah hari-hari kerja ni ha, nah, tapi lepas solat subuh dia akan tadabbur Quran dengan saya lepas waktu tu baru dia pergi ke bila tengok waktu dah nak masuk sekolah dah 6.45 contohnya baru dia turun dengan anak-anak dia yang pakai sekolah kata anak pergi mana tak ada kita hantar terus ke kelas sekolah kita kata istiqamahnya dia boleh doktor dia wafaqullah jadi itu di antara jiwa. Karena itulah kata Ibnu Ijlan tuan-tuan tulis. Kata-kata ni tak ada dalam kitab ni. Kita apa tulis tulis? Kata di Syekh Ibnu Ijlan rahimahullah, "Aqwatul mu'min fi qalbihi." Quwwatul mu'min fi qalbihi. Kekuatan orang mukmin duduk dalam hati. Kalau kita kunci jam loceng sampai lima jam, kalau hati tak nak bangun, tak bangun juga. Entah tak? Tapi orang yang soleh tak ada, tak ada jam loceng jam penggera yang utama sekali hati dia tu. Nah, kerana itulah kata di ulama tadi lepas maghrib saya baca kita simarul jannah. Dia kata di antara kelebihan kita nak tidur kita selain daripada kita baca, ambil adat tidur dengan wuduknya dengan baca ayat kursi tiga kul baca doa orang tidur satu lagi kita kena niat nak bangun tahajud. Niat kalau tak terbangun kerana penat malam tu tidur kita boleh pahala tahajud dengan sebab niat. Allahu akbar. Rugi tuan-tuan, niat pun tidak bangun pun tidak, kosong dua-dua kita mengatakan rugi. Yang kedua memelihara adat tidur. Kunci kedua untuk buta bangun di waktu subuh ialah memelihara amalan sunnah ketika tidur di waktu malam. Contohnya tidur dalam keadaan mengambil wudhu. Ini bagi wanita yang tidak uzur. Bagi wanita yang haid, tidak sunnah bagi mereka ambil wudhu. Kerana wudhu itu tidak memberi kesan kepada kepada haid dengan nifas. Nah, tapi kalau orang berjunub, sunat ambil wudhu. Contohnya orang ni junub. You know, setelah melakukan persetubuhan, nak, nak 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 mandi malah lagi. Tak nah, tunggu besok lah. Jadi dia kena bangun juga ambil wuduk. Hmm. Hal ini berdasarkan hadis daripada al barak bin Azib sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Idza ataita mabdi'aka fatawadda wudu'aka lis-salah. Summa 'ala al-ayman." Jika kamu ambil tempat tidur, berwuduklah seperti wuduk untuk solat. Lalu berbaringlah pada sisi kanan. Maknanya sebelah kanan macam mayat tidur dalam dalam kubur tu. Hadith rawahul Bukhari Muslim. Di antara adat tidur lain yang adalah dibaca ayat kursi sebelum tidur. Jadi panjanglah tuan-tuan boleh baca situ. Dan juga baca tiga qul dan baca uh, ayat apa ni bacaan-bacaan lain. Uh, bacaan ini ada terdapat dalam buku kita Perisa Muslim. Hmm, dalam tu ada. Yang ketiga. Yang ketiga memenuhkan dada dengan iman dan amal soleh. Keimanan yang kuat merupakan pendorong utama bagi seorang melakukan sesuatu yang sukar. Mengerjakan qiyamul dan solat subuh di masjid adalah sesuatu amalan yang sukar. Ia tidak dapat dilakukan kecuali mereka yang benar-benar yakin kepada janji dan kebaikan Allah Azza wa Jalla. Maka kata di para ulama, penggerak yang paling utama bukan jam loceng tetapi apa yang adalah hati kita. Allah. Jadi kuatul mu'min fi qalbihi kekuatan orang mukmin dalam hati dia. Yang keempat, meminta tolong pada Allah Azza wa Jalla agar dimudahkan untuk bangun subuh. Jadi kita berdoa pada Allah Azza wa Jalla supaya kita sedar bangun solat subuh kerana ini sangat penting. Jadi kita kena letak situ niat nak bangun. Kena ada niat. Anda kata kita tak terbangun, maka sudah pasti kita akan dapat pahala niat. Boleh juga pahala tahajud. InsyaAllah. Sebab kita dah niat, kita dah koci jam, kita dah berazam tekad untuk bangun maka kalau tak terbangun kita boleh pahala tapi jangan pula bila sedar awak tak bangun tak apa pahala dapat dah niat ustaz api kata ah nak lagi tu itu dia panggil berhelah dengan tuhan pula jangan hmm. yang kelima carilah kawan yang baik kalau kita tak ada di masjid dia telefon bang kenapa subuh pagi ni tak ada Allah akbar bagi esok awal lagi kita malu takut kawan tak mari cari pula kat rumah tak ha, sekurang-kurangnya bukan kita nak tunjuk dengan kawan tapi kita nak berkawan dengan orang yang baik-baik. Mudah-mudahan kita semua lima perkara tip ini mudah-mudahan menjadi penggera, menjadi penyedar kepada kita untuk berada di rumah Allah pada saat yang mulia ini. Penutup. Kisah Umar sebagai pembakar semangat. Sayyidina Umar bin Khattab anhu pada satu hari setelah pedang tajam terpacak di tubuhnya, Maknanya kan Sayyidina Umar kena tikam perut dia. Darah dia terus mengalir. <coughs> dia bukan pedang. Dia panggil macam pisau kecil. Cekok gitu. Kerap dia tarik di perut. Gitu. Dia tetap dibangunkan untuk mengejarkan solat subuh. <coughs> Umar keluar nak pergi solat jadi imam subuh. Tiba-tiba dia diburai perut dia dengan dengan pisau. Dia kata, naam. Umar orang angkat dia nak solat subuh. Dia Perut dia terburai. Dia kata, naam wala hazza fil islam lima taraka salah umma kata bangun aku nak solat tidak ada bahagian dalam Islam bagi mereka yang meninggalkan solat lalu bagi yang menunaikan solat dan lukanya terus terus mengeluarkan darah Umar bin Khattab pernah bertemu dengan Sa'id bin Yarbu seorang lelaki tua yang baru kehilangan penglihatannya Umar telah mendekati uh, umurnya telah mendekati 100 tahun Umar bertanya wahai pak cik jangan kau tinggalkan solat Jumaat dan jangan kau tinggalkan solat berjamaah di Masjid Nabi sallallahu alaihi wasallam. Umar pesan. Orang yang tua umur 100 tahun. Lelaki itu berkata kepada Umar, "Wahai Umar, aku tak mempunyai sebarang yang dapat menunjukkan jalan untuk masjid. Aku ni tua oh, tak ada orang nak tuntut jalan ke masjid." Umar menjawab, "Aku akan kirimkan seorang untuk membawamu ke masjid." Maka begitu besarnya keprihatinan Umar dalam bab solat berjamaah di masjid. Bertakwalah kepada Allah dan jagalah solat terutamanya solat subuh jangan kita terlewat atau terus tidak mengejarkannya. kerana sungguhnya solat subuh ini banyak memberi manfaat kepada kita sebagai umat Islam Allahumma ja'alna minal qa'imin was sa'imin ya Allah jadikan kami ini dikaringan orang yang bangun bertahajud dan melaksanakan solat subuh berjamaah dan melayakkan kami untuk melihat wajah Allah azza wajalla dan ke syurganya amin ya rabbal alamin wa sallallahu ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Jazakallahu khairan kathiran Al-Fadhil Dr. Abdul Basit Rahman Hafizahullah Ta'ala di atas kongsian kongsian dan juga inisial yang telah sampaikan berkait dengan solat subuh kita tadi mudah-mudahan semua mengambil uh, nasihat tersebut dan mengambil semangat-semangat yang telah kita perolehi daripada hadis-hadis dan bishram dan ganjaran-ganjarannya untuk kita islamah pada masa akan datang insyaAllah soalan doktor ya soalan benarkah solat, puasa, sedekah dan lain-lain itu tidak diterima oleh Allah Ta'ala sekiranya kita meniangkan solat lima waktu baik ini masalah yang besar tak mungkin ada orang solat tapi tak ada orang puasa tak solat sebab solat itu tiang agama dan uh, sebahagian ulama meletakkan orang yang tinggal solat dengan sengaja lahaz fil Islam mereka dah tak ada bahagian dalam Islam kalau tak ada bahagian Islam macam mana nak terima yang lain-lain maka kita mengatakan benar cuma ada juga ulama mengatakan selagi dia tidak mengingkari kewajipan solat maka orang itu masih lagi bersama dengan umat Islam tetapi umat Islam yang fasik yang ausi Uh, yang cukup berisiko, cukup berbahaya, kita kata wallahu a'lam. Alhamdulillah, uh, demikian itu tadi. Hadirin dan hadirat semua, uh, kita telah mengikuti pengisian dan kupasan yang telah disampaikan oleh Al-Fatihim Datuk Al-Fatihim dan Al-Fatihim Ta'ala. Al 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 Berbaki kepada kita satu tajuk lagi, bahawa yang terakhir, bahawa yang 10. InsyaAllah kita akan uh, bertemu lagi pada sesi yang akan datang. Dan kita mohon uh, Datuk Al-Fatihim uh, tamatkan usaha kita dengan mendoakan umat Islam yang sedang dizalimi dan dibunuh oleh Zionis di Israel. Mudah-mudahan kita semua sama-sama uh, kita mendoakan doa tersebut insya-Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. salatu wassalamu ala Rasulillah. Nabiyina Muhammad wa ala alihi washabi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka bi asma'ikal husna wa bi sifatikal ula wa bi kulli ismin huwa sammaytuhu nafsak au anzalta fi kitabik Aku sta'sartu fi ilmi al-ghaib indak antaj'al al-qur'an al al rabbiy aqrubuna ya allah ya tuhan kami kami mohon dengan nama-Mu yang maha indah dengan sifat-Mu yang maha tinggi dengan kuasa-Mu mengatasi segala gala engkau bantulah saudara kami umat Islam di Palestin di Gaza yang telah diganyang oleh Yahudi yang jahat allahma'likabil yahudil ghasibin ya allah engkau ambillah tindakan ke atas Yahudi yang ganas Yahudi yang telah merampas bumi umat Islam Yahudi yang telah membunuh umat Islam di sana fa innahum la yu'jizunak kana sungguhnya engkau tidak ada perkara yang boleh menghalang kuasamu ya Allah Allahumma arina fihim ajaiba qudratik ya Allah tunjukkanlah kepada kami keajaiban kuasamu untuk Amin. mengalahkan Yahudi dan kuncu-kuncunya di bumi Palestin di bumi Syam dan di mana saja kejahatan yang mereka lakukan di atas dunia ini Amin. ya Allah berikanlah pertolongan bantuan nusrah dan kasih sayangmu Allahumma latuf al ashabina bi ikhwana muslimin fi Palestin wa fi Gaza ya rabbal al alamin Ya Arhamar Rahmin. Ya Rabbal Alamin, Allahumma ya munzil al-kitab wa ya Munzil al-sahab, ihzim al-yahudi wa man syai'ahum, Allahumma alaika bihim fa'innahum la yu'jizunaka ya Rabbal Alamin. Rabbana la tuzik ulubana ba'da izhadaitana, wahab lana min ladun karam, innaka antal hab, antal wahab. Ya Allah, satu kalah hati umat Islam di atas landasan yang kau redai, al-kitab wa sunnah, dan ya. untuk menentang para kufar yang mengkhianati umat Islam di mana saja mereka berada. <applause> ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته